rendang. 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 Serunding. Rendang. Rendang. Ketupat. Ketupat. Lemang. Ketupat. Lemang. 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 Saya suka lemang. Oh, ini susah. Satu je. Telur belanga. Saya suka tengah sebenarnya pakai cikak musang kot. Cikak musang. Cikak musang. Cikak musang. Cikak musang. Telur belanga. Cikak musang. Telur belanga. Telur belanga. Kurung. Macam kurung lah. Kebaya. Kebaya bau cun. Kurung. Kebaya. Kurung. Kurung. Okay. Kurung. Kebaya. Kebaya. Elmer London barulah modern. Elmer London. Semprit. Elmer London lah. Semprit. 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 Kampung, of course. Balik kampung. Kat kampung. Saya orang bandar. Hmm? Oh, definitely kampung. Kampung. Raya di kampung. Kampung. Bandar. Bandar. Kampung, sorry. Cash. Okay. Cash. Are you still cash? Cash. Definitely cash. Oh. Sama yang QR. I prefer QR. QR. Cash. Cash. Drive. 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 Public transport. Drive. I dah few years memang naik public transport je. Oh, bagus. Yeah. Drive. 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 A drive. Okay, thank you.